sikit. Gitu. 8 dia bagi 3 per y sama dengan 3 per 2x tambah 1 kuasa 2. Lepas tu dy dx sama dengan 3gx. Cari 1 negatif 1gx. Dia suruh cari ni. Okay, benda yang sama. Ini ada y. Ini ada dy dx. Okay. Saya tekan ni dulu. Kita nak gx. Kita nak integrate gx. Kita ada differentiate gx. Saya tekan ni dulu. So, cikgu saya tekan ni. D pindah sana. Tinggal y. Cacing. 3 gx. Dx kat bawah. Naik atas. Setiap kali benda yang kat bawah, bawa naik atas. So, dia dapat dy. Ni pun. Okay. So, y. Y sama dengan 3 per 2x tambah 1 kuasa 2. Y juga adalah ini. Integration 3 gx dx sama dengan 3 per 2x tambah 1 kuasa 2. Kita tak nak 3. Kita nak ni je gx. Pindah 3 kat bawah. Padam ni, cikgu padam. Awak buat jalan itu kat bawah tau. Sampai cikgu takut tak muat. So sini 3. Ni 3, ni 3. Bolehlah. Kita cut, kita cut. Potong. Tinggal 1 atas ni. So ini gx dx sama dengan 1 per 2x tambah 1 kuasa 2. Ada limit. 1 negatif 1. Sini 1, sini negatif 1. Sini pun akan ada limit. 1, negatif 1. Okay. Masukkan dulu kat bawah ni. Nampak? Disebabkan tinggi ni pasal. So 1, masukkan 1 dulu. 2, 1, tambah 1, kuasa 2. 1 dulu. Tolak. Ni pula. 1 per 2, negatif 1, tambah 1, kuasa 2. Saya tekan dapat apa? Tak muat. 2 kali 1, 2 tambah 1, 3, kuasa 2, 9. 1 per 9. Tolak. Tolak. 2 kali negatif 1. Dah. 2 kali negatif 1, negatif 2 kali negatif 1, negatif 2. Tambah 1, negatif 1. Kuasa 2, 1. 1 per 1. 1 per 9, tolak 1. Negatif 8 per 9. Okay. Nombor 9, nombor 10 sama. Okay, clear? Boleh? Clear eh? Cantik, cantik. Itu lah, bagus. Kita nak masuk graf. Yang lain okey tak? Wani seorang lah. Wani, hang seorang yang faham. Yang lain tak faham. Tak faham. Macam mana ni Wani? Kau awak ni Wani? Duh, penin cikgu, penin. Boleh. Boleh faham. Yes. Bombay eh. Oh yeah.